tău. Când? Când să-i pun? Să-i pun. Poate am care. Când îmi tapă le spune. Mama risau ni batu-batu kan. Kau pergilah main kat sana. Sempit-sempit sakit pijak adik. Tu apa? Gigi sharp. Kan. Mama nak mandi? Wih. Beli lah. Mandi ni lagi. So, main air tu. Shell. Di sana. Tengok Shell. Hmm. Apa ni? Shell. Adik, dia apa jemput? Apa tu? Shell. Itu cik. Tadi jumpa ni Shell pun. Isu jumpa apa tu? I. Isu jumpa apa tu? Kayu. Kayu buang. Shell tak pulang. Kayu buang. Ke batu. Buang. Kotor, kotor. Buang. Kalau Omar kena air sikit-sikit tak apa. Adik, tak adik boleh. Adik kita. Kenapa adik je boleh? Ma, apa kau buat ni, Ma? Ya Allah. Tu dia basuh. Kenapa kotor? Fish. Uyu. Ikan. Mami. Tengok ikan kau ada sengat, ada sengat. Dia jaga. Oi, tati.